yarkuzul liwa'a ala zahril Ka'bah. Dan bendera hijau itu dipacak atas puncak Kaabah. Malam apa? Lailatul Qadar. Sebab itu 10 malam terakhir di Mekah, siapa nak pergi umrah? Mahal. 10 terakhir Ramadan di Mekah padat dengan lautan manusia. Kalau 10 terakhir di Madinah murah sikit. Kalau 10 terakhir umrah, 10 terakhir di Mekah mahal lagi. Tambah malam 27 lagilah ramai. Jibril alaihi salam bersama para malaikat yang membawa bendera hijau, dia pacak atas puncak Kaabah. Kita tak nampak lah tuan-tuan oi. Kalau nampak bukan kata pingsan mati terus. Walahu 600 janahin. Itu sebutlah hadis. Jibril alaihi salam ada 600 sayap. Ini malaikat yang paling tinggi sekali kedudukan dia. Ni yang kata ketua para malaikat. Jibril yang ada 600 sayap. Minha janahan. Malam Al-Qadar, Jibril hanya kembangkan 2 sayap saja daripada 600 sayap. Fayujawizul masyriq ilal maghrib, tertutuplah daripada timur hingga ke barat. Hak tu kata sayap malaikat. Dan ada malaikat yang ditugaskan turun ke muka bumi mengembangkan sayap untuk siapa? Untuk penuntut ilmu. Allahu Akbar. Mendoakan keampunan setiap orang yang berada di dalam majlis ilmu. Rugilah orang yang tak mau duduk dalam majlis ilmu. Kerana apa? Kerana bersama dengan orang yang menuntut ilmu itu adalah para malaikat. Yang kedua, orang yang duduk dalam majlis ilmu disebut dalam hadis tadi, wa ghashiyathumur rahmah, Allah turunkan rahmat luah sebanyak-banyaknya. Yang kita nak rahmat Allah. Semua kita nak kasih sayang Allah. Semua kita nak belah kesian Allah. Maka kalau kita nak rahmat Allah, lazimkanlah selalu berada di dalam majlis ilmu. Yang ketiga, wa nazalat alaihimus sakinah, Allah turunkan sakinah. Orang yang duduk dalam majlis ilmu ni dapat apa tuan-tuan? As-sakinah. Apa makna? Ketenangan. Ketenangan duduk dalam mana? Hati. Orang yang duduk dalam majlis ilmu ni kenal halal haram, kenal dosa pahala, tak langgar syariat, tahu batas-batas hukum. Allah turunkan dalam hati dia, masukkan dalam hati dia apa dia? As-sakinah, ketenangan, jiwanya tenang. Walaupun nak kata kaya tak kaya mana? Nak kata senang tak senang mana? Nak kata mewah tak mewah mana? Tapi dalam hatinya sentiasa tenang. As-sakinah. Dan yang keempat, yang terakhir disebut dalam hadis tadi, wa dzakarahumullahu fi man indah, dan Allah akan berbangga-bangga dengan mereka
yang berada dalam majlis zikir dengan Allah menyebut nama-nama mereka di hadapan para malaikat. Hebatnya kedudukan orang yang berada dalam majlis zikir. Hebat kedudukan orang yang duduk dalam majlis ilmu. Kerana apa? Nama mereka akan disebut di hadapan para malaikat. Hadis itu hadis yang sahih. Tambah-tambah kita duduk dunia akhir zaman, lagi-lagilah kita kena lazimkan selalu berada di dalam majlis ilmu. Kerana pada akhir zaman Nabi sebut di hadapan sahabat-sahabat ridwanullah alaihim ajma'in, pada satu ketika Nabi kita sedang duduk bersama-sama dengan sahabat-sahabat ridwanullah alaihim. Hadis ini dimasukkan dalam kitab Ihya Ulumuddin, dalam Musnad Al-Imam Abu Ya'la. Bagi Al-Imam Abu Ya'la dimasukkan oleh Al-Imam Al-Ghazali juga dalam kitabnya Ihya Ulumuddin. Ketika mana Nabi sedang duduk bersama sahabat-sahabat, tiba-tiba Nabi keluar satu ucapan. Ucapan yang Nabi keluarkan itu menyebabkan sahabat-sahabat yang dengar semua terkejut. Nabi kata apa? Kaifa antum idza tagha nisa'ukum wa fasaqa shababukum wa taraktum jihadakum. Nabi tanya sahabat-sahabat, kaifa antum, bagaimana kamu nanti kalau pada masa itu orang perempuan kamu melampau derhaka dan laki-laki kamu pada masa itu fasik, buat dosa, jahat. Wa taraktum jihadakum, dan jihad kamu tinggal pada masa itu. Kamu sudah tidak lagi berjihad di jalan Allah. Nabi tanya sahabat-sahabat 3 benda. Dalam bentuk soalan, kaifa antum, bagaimanakah kamu apabila wanita-wanita kamu derhaka, laki-laki kamu pada masa itu durjana, jahat, dan pada masa itu jihad kamu sudah tinggalkan. Sahabat hak dengar terkejut. Lalu para sahabat tanya, wa inna dhalika lakainun ya Rasulullah, sesungguhnya perkara ini betul-betul ke akan berlaku wahai Rasulullah? Sahabat tanya. Pasal apa sahabat-sahabat terkejut? Sebab sahabat-sahabat orang yang berpegang dengan agama. Wanita-wanitanya menutup aurat dengan sempurna, pegang sungguh ajaran yang Nabi bawa. Tiba-tiba Nabi sebut macam tu. Bagaimanakah kamu nanti apabila wanita-wanita kamu masa tu derhaka, laki-laki banyak yang fasik, dan jihad kamu tinggal? Para sahabat di kalangan orang yang kuat berjihad terkejut. Sahabat-sahabat ridwanullah alaihim ajma'in, bila Nabi sebut lagu tu, sampai sahabat-sahabat tanya balik, benda hak Tuan yang sebut ni betul-betul ke akan berlaku wahai Rasulullah? Nabi jawab apa tuan-tuan?
Nabi jawab, "Naam, ya." "Wallazi nafsi biyadihi wa ashaddu minhu sayakun." Demi diri aku yang berada dalam genggaman Tuhan, bahkan lebih dahsyat akan berlaku. Lagi terkejut sahabat-sahabat ridwanullah alaihim bila Nabi sebut lebih dahsyat lagi akan berlaku. Sahabat-sahabat tanya balik, "Wa ma asyaddu minhu ya Rasulullah?" Apa yang lebih dahsyat? Sambil keluar air mata. Sahabat-sahabat tanya, apa yang lebih dahsyat ya Rasulullah? Nabi kita menjawab, "Kaifa antum idza lam ta'muru bil ma'ruf wa lam tanhau 'anil munkar?" Bagaimanakah kamu nanti apabila pada masa itu kamu tak lagi ajak kepada kebaikan dan kamu tak cegah lagi kejahatan? Bagaimana kamu nanti apabila yang ma'ruf kamu tak ajak, yang mungkar kamu tak cegah? Sahabat-sahabat, orang yang melaksanakan al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, sahabat-sahabat golongan yang menegakkan amar ma'ruf nahi munkar, sehingga Allah puji dalam Quran, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Allah mengangkat kedudukan sahabat-sahabat, Allah puji sahabat-sahabat. Allah kata apa? Kamulah umat yang paling baik, generasi yang paling baik, umat yang paling baik di kalangan sahabat-sahabat ini. Sebab apa sahabat-sahabat Nabi adalah manusia yang paling baik? 3 sebab. Ta'muruna bil ma'ruf, mereka mengajak kepada yang baik. Wa tanhauna 'anil munkar, mereka mencegah kejahatan. Wa tu'minuna billah, dan mereka beriman kepada Allah. 3 benda ni siapa buat, dia umat yang terbaik. Tiba-tiba Nabi sebut, bagaimanakah kamu apabila pada masa tu kamu tidak lagi ajak kepada yang baik, kamu tak cegah yang jahat? Terkejutlah sahabat-sahabat. Sebab sahabat-sahabat itu generasi yang paling baik. Lalu mereka tanya balik, "Wa kainun dzalika ya Rasulullah?" Akan berlaku macam tukah ya Rasulullah? Menangis lagi tu sambil tanya, macam tukah akan berlaku wahai Rasulullah? Nabi jawab, "Naam, ya. Wallazi nafsi biyadihi wa ashaddu minhu sayakun." Demi diriku yang berada dalam genggaman Tuhan, bahkan lebih dahsyat akan berlaku. Saat ini ada sahabat yang menjerit lalu pingsan. Bila Nabi kita sebut lebih dahsyat akan berlaku, lalu mereka tanya balik, "Wa ma asyaddu minhu ya Rasulullah?" Apa yang lebih dahsyat ya Rasulullah? Nabi kita menjawab, "Kaifa antum idza ra'aitumul munkara ma'rufa wa ra'aitumul ma'rufa munkara?" Bagaimanakah kamu nanti
apabila pada masa itu kamu melihat yang baik itu jahat, yang jahat itu baik, dah bertukar. Bagaimanakah kamu nanti apabila kamu melihat pada masa itu yang ma'ruf orang kata mungkar, yang mungkar orang kata ma'ruf, yang baik orang kata buruk, yang buruk orang kata baik. Bagaimanakah kamu pada masa itu? Kemudian Nabi kita bersabda, yaqulullah, Allah berfirman di dalam hadis qudsi, bi halaftu la utihanna lahum fitnatan yasirul halimu fihim hayrana. Bi halaftu, Allah bersumpah, apabila sudah berlaku macam tu di akhir zaman, wanita-wanitanya derhaka, laki-lakinya fasik, jihad ditinggalkan, manusia sudah tak lagi ajak kepada yang ma'ruf, sudah tak cegah yang mungkar. Yang mungkar orang kata ma'ruf, yang ma'ruf orang kata mungkar, yang baik orang kata jahat, yang jahat orang kata baik. Bila dah berlaku macam tu, Allah bersumpah, la utihanna lahum fitnatan, pasti aku akan turunkan fitnah, pasti aku akan turunkan bala besar. Yasirul halimu fihim hayrana, sehingga kan orang-orang baik yang ada pada masa itu tercengang, heran apa sedang berlaku. Benar atau tidak apa yang telah disabdakan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam sudah berlaku depan mata kita, sudah benar-benar berlaku depan mata kita. Apabila yang ma'ruf dikatakan mungkar, yang mungkar dikatakan ma'ruf, itu sudah berlaku. Bila ada usaha nak tutup premis arak, bila ada usaha nak tutup premis judi, sepatutnya di kalangan orang Islam sokonglah, sebab benda ni benda maksiat. Betul tak betul? Bila mana usaha-usaha yang dibuat nak tutup premis arak, premis judi, kalau orang kafir mengamuk, itu tak heran, itu tak pelik. Tapi hak dok mengamuk di kalangan orang Islam, hak tu pelik. Hak tak puas hati di kalangan orang Islam, hak tu pelik. Betul lah apa Nabi sebut. Yang ma'ruf orang nampak mungkar, yang mungkar orang nampak ma'ruf. Benda ni dah berlaku. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, sampai baru-baru ni konsert maksiat melibatkan nyanyian, tarian, gelek, bunyi-bunyian, percampuran laki-laki perempuan, dibawa anak-anak tahfiz duduk dalam majlis tu. Allahu Akbar. Yang berserban, yang berjubah putih, duduk dalam konsert maksiat. Anak-anak itu tidak berdosa, wallahi, mereka tidak tahu apa-apa. Mereka tidak bersalah. Tiba-tiba anak-anak yang hafal Quran ni, yang bersih jiwa dia ni,
Ada pihak yang bawa duduk dalam majlis-majlis maksiat yang ada bunyi-bunyian, ada nyanyian, tarian gelek dan sebagainya. Allahu Akbar. Ini fitnah akhir zaman. Ni kita yang dengar ni, rasa marah ke tak? Kalau tak rasa nak marah, iman kita bermasalah. Wahai saudara-saudara muslimin, muslimat yang dirahmati Allah, ini suasana yang disebutkan fitnah akhir zaman. Nak tunggu apa ni? Nak tunggu bala. Macam-macam jenis bala Allah buat turun, tak sedar lagi. Fitnah akhir zaman ni hak besar sekali. Fitnah Dajjal. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, ni keadaan yang berlaku depan mata kita ni. Dihina pelajar-pelajar hak menghafal Quran sebegitu rupa, sampai macam tu. Sedangkan orang yang hafal Quran ni martabat mereka tinggi, kedudukan mereka tinggi, mereka tidak bersalah, mereka tak tahu apa-apa. Hak bawa jawab di hadapan Allah. Akhir zaman ni suasana dia, ni keadaan dia. Apa hak Nabi sebut satu persatu hadis yang kita baca tadi dah berlaku dah. Bila dah berlaku semua tu, Allah kata apa? Hak kita takut ni, la utihanna lahum fitnatan, pasti aku akan turunkan balak yang besar. Hak ni takut. Bila balak turun, hang beriman ke, hang tak beriman ke, hang semayang ke, hang tak semayang ke, hang tutup aurat ke, hang tak tutup aurat ke, semua kena belaka. Bukan macam zaman Nabi Nuh alaihi salam. Allah perintah Nabi Nuh bawa orang-orang beriman naik bahtera, bawa semua binatang naik bahtera, selamatkan diri. Itu zaman Nabi Nuh. Tapi akhir zaman turun balak, tak kira siapa, semua pakat kena. Ikhwani rahimakumullah. Sebab tu bila Nabi sebut apa yang disebut al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, mengajak kepada yang ma'ruf, mencegah yang mungkar, sampai Nabi kita bersabda, la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar, hendaklah kamu sungguh-sungguh ajak orang kepada kebaikan, wa la tanhawunna 'anil munkar, hendaklah kamu sungguh-sungguh mencegah manusia daripada kejahatan. Kalau tak buat benda ni, aw la yushikanallah ay yab'atha 'alaikum iqaban minhu, kalau kamu tidak melaksanakan tuntutan amar ma'ruf nahi munkar, pasti Allah turunkan azab, pasti Allah turunkan bala. Kemudian thumma tad'unahu, kamu angkat tangan minta berdoa kepada Allah, minta macam-macam, ya Allah bagilah hak ni, minta macam-macam, fala yustajabu lakum, Allah tak perkenankan doa-doa kamu. Antara sebab doa itu terhijab, antara sebab doa itu tidak diangkat, antara sebab doa itu terhalang, apabila kita mengabaikan al-amru bil ma'ruf wan nahyu
anil munkar. Mudah-mudahan kehadiran kita pada malam ini dinilai oleh Allah, dicatat sebagai satu amal soleh. InsyaAllah amal soleh yang akan menjadi bekalan kepada kita semua saat kita bertemu dengan Allah nanti, insya-Allah.